Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat CDT. Okay guys, ni ada sahabat kita hantar CDI dia sendiri untuk CDT mapping kan. Okay, jadi jom kita tengok. Okay, kita on. Kita read. Okay. Jadi CDT akan reset balik factory resetting untuk memudahkan kita mapping lah. Okey, jadi kita dah dapat reset factory, okey. Jadi untuk nombor 1 ni untuk buat laju eh, buat laju. Okey, mod nombor 2. Okey, kita akan buat timing kuda lah. Okey. Mod nombor 3 kita buat letuk-letuk. 4 sebuah helikopter. Okey. 5 mod kelajuan, 6 timing kuda boleh bawa jalan eh. Yang nombor 2 timing kuda kita buat timing kuda waktu berhenti motor. Yang ni boleh bawa motor. Timing kuda ada 7 8 mod kelajuan. Okey. Okey guys, jadi Kinsolity dah save. Okey. Jadi kita dah mapping. Okey, dah siap mapping. Jadi CDT akan check balik lah. Okey. Kita off, kita keluar. Okey, lepas tu okey. Kita on balik, kita check ada. Perlu eh, kalau kita tak buat macam ni, risau dia tak ada dalam CDI, nanti tak berfungsi. Okay? Jadi Kinsolity buat confirmation. Okay, nombor 1 okay, ada. 2 ada timing kuda waktu berhenti eh. Okay, nombor 3 letuk-letuk. Okay, 6,000, 6,000 sebuah helikopter. Nombor 4 4,000, 4,000. Okay, mod nombor 5 mod kelajuan. Mod nombor 6 timing kuda boleh bawa. Okay, sambil bawa dia ada timing kuda. Kita lepas throttle tu dah ada timing kuda. Dan nombor 7 8 mod kelajuan lah. Okay, jadi CDT akan hantar pada yang mapping lah. Okay, sebagai bukti lah. Jadi CDT dah mapping dengan CDI dia. Okay, jadi CDT akan post video ni dekat owner dia lah. Okay, terima kasih, terbaik.